Assalamualaikum anak-anak. Hari ini kita nak belajar Hayya Nakra'. Okey, cuba anak-anak tengok. Ini gambar apa? Ya, ini gambar buah-buahan. Okey, mari kita belajar buah-buahan di dalam bahasa Arab. Buah-buahan al-fawakih. Al-fawakih. Buah-buahan. Okey, cuba tengok gambar pertama. Gambar apa? Anggur, anggur bahasa Arab inabun, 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 anggur. Okey, yang kedua ialah buah pandai, buah apple kita panggil tufahatun, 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 buah apple. Baiklah, yang ketiga, wah, buah apa ini? Buah pisang. Okey, pisang kita panggil mauzun. Pisang. Mauzun, pisang. Mauzun, pisang. Yang keempat, buah orange. Burtuqalun. Burtuqalun. Orange. Burtuqalun, orange. Yang kelima ialah betik. Buah betik babaya. Babaya. Babaya betik. Babaya betik. Baiklah anak-anak, itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.